Assalamualaikum Kak Hanan. Tengok kolam Kak Hanan ni. Ha. Kak Min nak lepas ikan. Mana ikan nak tidur kat bilik? Mana ni ikan ni? Mana ikan Kak Hanan ni? Ni kolam ni. Pak Syedi, Pak Senam, Kak Mus, Kak. Dia Mak Senam, Mak Sehan nak tengok. Mana ikan kakak lepas sini? Ikan nak tidur dah ke? Mana ikan lagi jalan dah? Mana ikan? Mana itu? Nanti tu ikan. Eh, cerminnya. Ni. Lagi. Oh, berenang. Wah, dia berenang. Oh, ikan berenang. Ini nak lepas pula ni. Lepas ikan ni pula ni. Cuma ikan kakak bubuh tu. Bunga teratai. Ini kita nak lepas ikan. Ni. Nak cuba ikan ikan rapi. Okey. Ikan duduk ni. Tengok dah ni ikan ni. Mana? Oh tu ikan tu. Okey. Ikan terlepas ikan. Okey. Okey ikan. Okay, selamat duduk rumah baru ikan. Weh, keluarlah. Keluar. Rumah kita besar dah. Keluar. Habis. Mana ni? Wah, dia kata besar sangatlah rumah saya. Rumah saya besar sangatlah. Ui, banyaknya. Pokok-pokok kat Anang letak. Oh, tu. Kamera. Oh, gapi mana gapi? Gapi. Oh, lagi tepi lah. Oh. Lagi nak ziarah rumah dia besar ni. Oh, lagi tepi sana. Mana? Kawan dia mana? Mana tengok kawan dia. Tak boleh buat telefon hari ni kebun tu. Ni. Tu dia. Ani ikan ni. Wih, ramainya. Tu. Wow, dia berenang nak masuk bilik dah, nak pergi tidur dah. Tepi tanah. Loh, suka duduk dekat bukit hitam tu. Loh, kupu ramanya, kupu rindu. Oh. Ni dia tengok. Loh, comelnya kolam. Oh, dia suka duduk kat hitam tu. Oh, tu. Oh, ikan kakak tu. Loh, comelnya. Air ikan berenang di dalam kolam. Alah cerminnya, nak pergi mana tu? Nak pergi jalan pula lah. Hujan ritik-ritik ni. Wah, dia ada kawan lah. Ada kawan lah. Oh, sukanya rumah dia besar. Oh, dia nak pergi jalan mana tu? Mana dah ikan? Oh, pandai dia nusuk eh. Dia nusuk bawah tu. Dia nusuk eh. Mana nak tengok? Congit. Mana nak tengok? Dia nusuk bawah ni ke? Kita tengok sikit. Selur sikit. Mana ikan? Mana ni? Oh, tutup. Tu dia. Mana dah ikan? Oh, pandai dia nusuk bawah pokok ni. Tu dia. Tu. Nak pergi tidur dah. Saya nak tidur dah. Dah malam dah. Nak tidur dah.
Okay, bye-bye, kakak. Hadan. Bye-bye, Mak Shana. Bye-bye, Pak Eddie. Ni kolam kita. Ha, nanti balik letak ikan lah ni. Oh, comel. Ha, dia berenang. Wah. Dia suka duduk dekat buka hitam ni. Dia nak tidur dah. Oh, nak masuk bilik dah. Comel ni ha. Ni kolam kita. Comel tu. Kolam tu. Ha. Okey. Daripada sana. Daripada sana sini. Daripada sini pula. Tengok ada pokok bunga lagi ha. Tepi kolam. Kita letak pokok bunga. Pokok bunga. Ha. Ni kolam kita. Ha. Ni kolam. Oh. Ikan gapi ada. Sepak ada. Satu. Okeylah. Mana lah gapi. Tengok gapi seko. Gapi lari tidur mana dah. Dah dah. Dah ikan nak tidur dah. Oh dia main dekat anu dah. Comelnya dah. Duduk main. Dia suka lah tempat pokok hitam ni. Wah. Dia suka tempat hitam tu. Suka dia duduk main situ. Tak mati pun kakak. Ikan kakak. Nanti kakak balik bolehlah main. Oh itu sepak belum. Ikan blue pun ada ha. Blue fish ha, tu. Blue fish. Tak nampak sangat lah blue fish tu. Oh. Blue fish tak nampak. Nampak orange je. Blue, blue. Lalu sikit blue. Nak tengok blue? Ni tak blue. Blue, blue, blue. Mana blue? Blue, blue. Oh, blue tambah keluar lah. Semua dah kena keluar. Kena keluar, kena keluar. Eh, blue tak keluar. Orange je keluar. Blue tambah keluar. Tambah keluar lah dia. Dia nak pergi main sana. Mana ikan? Wah, tu tu. Hujan lah. Dia suka lah main hujan. Tu duduk bawah pokok kakak cari meringan untuk Umi. Wah, dia duduk meeting apa tu? Dia kata, eh mana kakak? Nampak Tok Mi seorang je tu. Dia cakap dua ekor tu. Oi. Mana kakak Hanan? Tak nampak pun. Tok Umi je ada dia kata. Aduh. Aduh fish tu kata. Kakak Hanan dah balik satu. Nanti kakak Hanan baliklah. Nak tengok fish. Gapi pun ada. Oh, itu laju nak masuk rumah dia. Cucu nak masuk rumah dia. Nak masuk tidur. Nak masuk kat bilik. Masuk kat bilik. Yo. Masuk kat bilik dia. Okeylah kakak. Hai. Ada lah ni kan ni. Okey. Lari. Nusuk. Dia nusuk dah. Dia nusuk dah ikan. Kakak-kakak nusuk lah. Wah, nak masuk tidur lah kata. Untuk mata dah ni malam dah. Okay, bye-bye kakak.